Projek Lebuh Raya Kota Baru Kuala Krai kini sudah pun bermula. Kekangan kewangan yang dihadapi oleh Kerajaan Negeri Kelantan langsung tidak membantutkan semangat Kerajaan Negeri dalam usaha untuk menyediakan kemudahan infrastruktur kepada rakyat. Lokasi permulaan projek Lebuh Raya Kota Baru Kuala Krai ini ialah bertempat di Bukit Bakar, Macang. Jurutera Perunding iaitu mewakili Kerajaan Negeri untuk buat projek Lebuh Raya Kota Baru Kuala Krai. Jadi sekarang kita buat untuk step pertama dulu. Kita kira start di kawasan perhutanan apa di kawasan Bukit Bakar. Kita start sini seterusnya direct pada sampai Kuala Krai lah. Cuma dari segi untuk permulaan ni memang kita kena start di kawasan perhutanan sebabnya apa masalah teknikal bahagian pengambilan tanah tu belum selesai lagi. Jadi sekarang kita duduk ni kawasan mula-mula kita start apa di kilometer dalam 45 kilometer gitulah. Jadi sekarang ni kita akan bersama okey tapak jalan ni mengikut parah yang telah ditetapkan oleh sebayalah. Insya-Allah kerja-kerja ni akan berterusan sampai siap. Kerajaan Negeri meneruskan projek pembinaan Lebuh Raya Kota Baru Kuala Krai ini mengikut lokasi yang telah ditetapkan. Biarpun khabarnya, Kerajaan Pusat berminat untuk mengambil alih projek ini. Lagipun, janji-janji yang ditabur oleh Kerajaan Pusat sejak dari 1985 sehingga ke hari ini hanyalah janji kosong yang tiada isi. Sana Kota Baru, alah sana Kuala Krai. Jadi kita akan potong lebih kurang 75 meter untuk supaya nampak sikit bentuk jalan raya. Sekarang ni mesin lebih kurang 300-400 meter ke Kuala Krai sana dalam arah ke selatan lah. Jadi kita akan clear, kemudian kita tunggu Jabatan Hutan akan banci pohon ni dan kita akan potong selepas tu. Jadi sungai ni kita akan bersihkan. Clear kan, tengok kalau ada apa ni pencemaran ke, kita akan buat seed trap lah supaya jangan tercemar. Apa yang dikesali adalah sikap Kerajaan Pusat yang terus berkeras dengan tindakan diskriminasi terhadap rakyat Kelantan. Tidak cukup dengan tohmahan dan fitnah yang dilemparkan, Kerajaan Pusat turut menimbulkan masalah, sekatan dan gangguan bagi membantutkan projek Lebuh Raya Kota Baru Kuala Krai ini daripada dijalankan oleh Kerajaan Negeri Kelantan dengan jaya. Masalah yang kita hadapi ialah kata masalah kecil, tapi disebabkan masalah kecil itu kita slow ke kerja, salah satunya daripada juruku. Kerajaan Pusat telah memberi amaran pada juruku-juruku yang berdaftar jangan bagi kerjasama pada Kerajaan Negeri. Itu terbukti jelas kerana apa Kerajaan Negeri telah wartakan gazet. Jadi untuk melicinkan warta gazet tu salah satu pihak juruku kena tanda tangan. Jadi bila tanda tangan Seksyen 4 tu, kita akan apa convert pada Seksyen 8. Jadi bila Seksyen 8 tu tak ada juruku yang boleh sign yang berlesen, alah kita tak boleh nak buat lah. Tapi benda tu boleh diselesaikan sebabnya ramai juru-juruku yang volunteer dan bersedia membantu Kerajaan Negeri. Persoalannya, mengapa mahu digagalkan projek ini? Apakah kerakusan kepada kuasa? Rakyat pun sanggup dijadikan mangsa.